Okey, sunnatun Nabi sallallahu alaihi wasallam yang paling jelas selepas solat Nabi berzikir dan Nabi berdoa. Tak timbul isu, semua ulama setuju. Semua ulama setuju lepas solat Nabi berzikir dan Nabi berdoa, hanya ada minoriti ulama menyatakan Nabi tidak berdoa selepas solat kerana Nabi berdoa dalam solat. Lepas solat tu Nabi berzikir je. Okey, tak apa, itu pun tak ada masalah. Cumanya ulama bahas begini, yang isunya ialah adakah wujud berdoa jamaah? Dia bukan doa tersendiri. Doa tersendiri, majoriti ulama kata ada. Isunya imam berdoa, kita mengaminkan doa imam. Itu isu dia. So dalam kes ini, amalan yang paling baik ialah masing-masing berdoa, bukannya imam berdoa dan kita mengaminkan doa. Sebab sunnah Nabi-Nya berdoa. Jadi yang kes tadi, imam berdoa, kita hanya amin doa imam. Jadi mengaminkan doa selepas solat tidak ada sunnah. Berdoa selepas solat ada sunnah. So yang paling baik ialah imam gilir-gilir. Hari ni imam berdoa, orang lain amin. Ada masa imam kata, tuan-tuan dan puan-puan doa sendiri ya. Sebab kita ada hajat masing-masing. Sampai bila tuan-tuan dan puan-puan nak amin je doa saya. So makmum berdoa, imam pun doa masing-masing. Ya, Allah Allah. Okay.